Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita akan lihat macam mana kita nak lukis daripada multisim. Sebagai contohnya, kita nak convert kita punya circuit ke bentuk PCB lah. Okey. So jikalau awak lihat sekarang dekat sini, ini adalah satu circuit yang kita boleh lihat sebagai apa? Yang menggunakan operational amplifier lah. Operational amplifier. Di mana circuit operation amplifier ni kita configure sebagai kalau kita lihat input kita dekat pada bahagian negatif, so dia akan jadi sebagai inverting amplifier lah. Inverting amplifier. Jadi sebagai contohnya, kita ada function generator, function generator kita. So kita set lah function generator kita ni sebagai contohnya 1 kHz frekuensi dia, sine 10 mW peak. Okey. So ni saya betulkan balik lah. Ni 10 tinggal 1. Okay. Jadi dan kita punya gain kita lah. So gain kita adalah negatif RF over R1. So negatif RF over R1 ni jadi apabila kita calculate, kalau kita buat analisa sedikit kat sini, apa yang kita akan dapat adalah kita punya Okay, so okay. Okay, so kalau kita ada operation amplifier dekat sini, okay, plus dan juga minus. Okay, kemudian kita ada resistant dan kita ada RF resistant feedback. So di our VO ni R dan juga RF ni adalah kita punya Vin kita. Okay, ni masuk pada bahagian negatif, yang ni pada bahagian positif kita. Jadi kita punya ni adalah I, ni adalah I minus. So kat sini kita groundkan, dan ni adalah IF. Jadi kita buat KCL dekat sini, ni adalah I minus. So kita buat KCL dekat sini, so kita akan dapat current masuk adalah negatif I, current keluar adalah positif. So IF campur dengan I minus sama juga kosong, di mana I minus sama juga dengan I plus sama juga dengan kosong. So kita akan dapat I sama juga dengan IF. So current I adalah V in tolak dengan voltage kat sini adalah V minus lah, bagi dengan R sama juga dengan IF, V minus tolak dengan VO bagi dengan RF. Jadi sebagaimana kita tahu, di mana kita punya V minus kita, okay, V minus sama juga dengan V plus sama juga dengan kosong. Sebab apa? Kita punya V plus kita sama juga dengan kosong, kita groundkan kat sini. Jadi ini akan jadi kosong, ini pun akan jadi kosong. Maka kita punya hasil dia adalah V in over R tolak dengan negatif VO over RF. Maka kita arrangekan kita punya gain kita supaya VO over V in. Jadi kita tahu gain sama juga dengan VO over V in. Jadi kita akan dapat apa? Kita akan dapat negatif RF over R. Jadi kalau kita rujuk dekat kita punya circuit, RF kita 10K, R1 kita adalah sama juga dengan 1K. So 10K over 1K negatif. So kita akan dapat gain kita adalah negatif 10. Jadi kita bolehlah verify dalam kita punya circuit kita yang kita lukis ni, kan? Kita letak kepada transient, okey. Kemudian terus frekuensi kita adalah 1 kHz. So kita ambil 5 cycle lah. Okey, satu tempoh sama juga dengan frekuensi, sama juga dengan tempoh sama juga dengan satu bahagian frekuensi. So kita akan dapat 1 mili lah. So 1, 2, 3. So kita ambil 5 cycle cuba bagi contoh. Dan outputnya kita lihat kedua-duanya lah, V in dan juga VO. So bila kita run, so kita akan dapat kita punya circuit kita kat sini. Jadi kalau kita select kat sini, kita select sekali kat sini, kita buat Ctrl C, Ctrl V. So kita akan dapat split signal kita lah. And cara dia adalah you select
You klik dekat mana-mana ni sekali saja. Kemudian you tekan kat you punya keyboard Ctrl C dan Ctrl V. Jadi you akan dapat dua signal. Jadi kita nak split signal V in dan juga kita nak split signal, katakan yang atas ni adalah V in, so yang bawah ni adalah VO. Kemudian so kita kena kita kena set balik kita punya axis kita. So kita set, right click kat sini, properties, kita double click kat sini, letak auto range. So ini tak apalah, frekuensi kita sama. So pada part CY sajalah yang kita kena betulkan. So ini pun double click dekat pada part CY, set kepada auto range. So dia akan dapat. Jadi kita nampaklah kita punya signal kita ni sebagaimana yang kita analisa, kita akan dapat value dia. So ini adalah 10 mili V peak, peak kita. So dia akan terbalik dan kita akan dapat peak ni 100 mili lah. 100 mili. So gain kita lebih kurang sama juga dengan 10 So negatif ni dia akan buat kita punya inverse kita punya input kita. Jadi ini adalah kita punya yang kita selalu analisa. Jadi untuk kita convert kita punya circuit kita ni ke bentuk PCB, macam mana kita nak buat? Okey. So pertamanya sekali adalah kita kena pastikan kita punya komponen-komponen yang kita lihat dekat sini. So komponen-komponen yang kita lihat adalah kita ada apa? Kita ada power supply, bekalan kita, kita ada IC 741, kita ada resistor kat sini, kita ada resistor dan kita ada function generator lah. Jadi jika awak lihat selalunya apa yang kita akan buat, PCB ni maksudnya kita akan buat proses PCB fabrication. Jadi proses PCB fabrication ni macam mana yang kita buat adalah kita akan beli komponen-komponen dekat pasaran, dekat kedai. Komponen apa yang kita akan beli? Sebagai contohnya, kita akan beli resistan. Dalam situasi ni kita akan beli resistan, kita akan beli IC, kita akan beli IC normally lah. Kemudian manakala function generator kita tak beli, memang kita akan guna dekat lab lah. Begitu juga dengan kita punya bekalan kita. Bekalan kita akan gunakan dekat lab, ataupun kita boleh gunakan kita kata bateri sebagai contohnya. Apa boleh juga. So, itu sebagai salah satu option. So secara generalnya apa yang kita akan buat adalah kita hanya akan beli komponen-komponen yang ARM iaitu resistan dan juga IC lah, iaitu IC 741 dekat pasaran. Jadi maka apa yang akan jadi dalam kita punya circuit selalunya, jadi kita akan, ni adalah kita punya PCB board kita, dan kita akan inject kita punya signal kita V in, iaitu datang daripada mana? Datang daripada kita punya function generator, dan kita akan lihat dia punya output kita, and VO dia mana. Kita akan lihat kita punya output kita ni dekat mana? Dekat oscilloscope lah, dekat oscilloscope. Dan kita akan inject power supply lah, power supply dekat kita punya circuit kita. Jadi untuk kita punya circuit ni kita ada, jika awak lihat ni, kita ada bekalan positif dan juga negatif bekalan lah. Jadi kalau awak masih ingat lagi apa yang kita akan buat dekat kita punya lab selalunya, so positif negatif, so ini akan jadi negatif VE, positif VE, dan ini kita akan gabungkan, ni akan jadi kita punya ground kita. So ini normally yang kita akan buat. So kita akan lihat, maksudnya kita akan dekat kita punya PCB ni, kita kena sediakan sebanyak 4 port. 1, 2, 3, 4. 4 port, 1, 2, 3, 4 untuk power supply. Kemudian port untuk kita punya V in 2 port lah, 2 port. Dan untuk V out juga 2 port. Kenapa ada 2 port? Sebab kita ada positif dan juga kita punya ground kita lah. And dekat kita punya function generator, output probe kita ada positif dan juga negatif. Begitu juga dekat kita punya oscilloscope, kita ada probe kita positif dan juga negatif. So kita ada 2 port dekat sini. Dan tengah-tengah ni adalah kita punya komponen kita ataupun kita punya circuit kita. Circuit apa? Circuit sebagai contohnya kita ada inverting amplifier dekat sini. So yang ini dah yang kena ada. Jadi dalam penggunaan kita punya multisim ni, apa yang kita kena buat adalah
pertamanya sekali kita kena sediakan kita kena pastikan kita punya komponen-komponen kita ni mempunyai footprint. Footprint ni adalah kita punya, kalau kita ada resisten, sebagai contoh kita ada resisten. Okey, ni adalah kita punya R kita, resisten. Jadi ini adalah kita punya simbol. Footprint maksudnya dia punya layout dia punya tapak dia. Dia punya tapak dia akan sediakan satu port kat sini. Okey. So ni adalah dia punya connection dekat PCB kita. Jadi kita akan beli kat kedai kita punya resisten kaki ni. Ni resisten yang kita akan beli kat kedai. Jadi kita akan letakkan kita punya resisten kita dekat sini. Ada kaki ni kita akan masuk dekat sini, lubang dia. Ada lubang dia masuk ke sini. Kita kena drill lubang dia kat sini. Kita akan masukkan kita punya komponen dekat sini. Jadi kita akan buat soldering dan kita akan dapat dia punya skip. Dia ni adalah dia punya connection dia lah dengan komponen-komponen dia. Nanti kita akan lihat lebih detail lagi lah. Jadi kita perlukan tapak dia ni. Jadi dia panggil sebagai tapak ni dinamakan sebagai footprint foot and print. So tapak dia, tapak untuk kita letak. So kalau sebagai contoh kita ada transistor transistor. So transistor kita ada macam ni, 3 kaki sebagai contohnya. Jadi kita ada footprint untuk transistor tersebut footprint. Jadi dia akan letaklah 3 macam ni. So sejak jarak ni dia dah standard dah untuk jenis transistor ni. Katakan kita ada BC109. So berapa panjang dia punya IC ni semua ni, dia dah standard dah mengikut manufacturer bagi sesuatu transistor tersebut. Jadi bila kita buat sikit, transistor ni mungkin kita kata ini adalah base, ni adalah emitter dan ini adalah collector. Ni dia punya layout dia, ni lubang dia ni. So kita akan buat sambungan lah. Kita akan buat sambungan wire kat sini, sambungan untuk buat kita punya connection. Emitter ni sambung dekat kita punya resistor dan sebagainya lah. Base ni sambungan resistor, kita buat voltage divider, sambungan resistor dan sebagainya. So tapak untuk 3 kaki ni dia panggil sebagai footprint lah. So dia ada buat pattern macam ni. Kalau kita lihat dalam multisim nanti, sebagai contohnya, dia ada dia punya tapak dia kat sini. So ni adalah dia panggil sebagai footprint. Dia panggil sebagai footprint untuk transistor BC109 contohnya. Jadi kita kena pastikan setiap komponen kita itu mempunyai footprint. Jadi kita double klik dekat sini. So awak boleh lihat dekat sini lah package layout setting nampak ni. Bila you double klik dekat ni, dia ada layout setting. Jadi sebagai contoh kita ambil resistor kat sini. Kita letak je sebagai resistor. Kita akan pilih resistor kat sini. Kita klik OK. Kita pilih resistor. Nampak dah ada kat sini. Kalau kita pilih sebagai contoh 1K, nampak ni no package kat ni. No package. Dia tak ada maksudnya tak ada footprint. No package ni maksudnya tak ada footprint. Jadi kita kena select sebarang footprint kat sini. So dia ada beberapa jenis bentuk footprint lah. So disebabkan you tak buat secara untuk situasi ni dalam keadaan ni, untuk dalam kita punya lab, dalam PCB lab dekat UiTM ni, dia ada standard untuk setiap komponen yang minimum yang perlu kena meet. Contohnya kalau kita kata resisten kita, sebagai contoh, ni kaki dia yang footprint dia. So jarak daripada sini ke sini ni, untuk setiap resisten ni, untuk kita punya lab di UiTM. So kita ada makmal PCB. Dia ada dia punya ukuran dia. Dia ada dia punya garis panduan dia. Dia ada dia punya garis panduan. So tapi dia dalam projek awak sekarang ni kita tak buat, dia sebabkan PKP dan sebagainya. Jadi tak ada lah buat masa ni, kita tak letakkan lah sebarang value sebab you tak buat fabrication lagi. You tak buat fabrication dekat lab. Jadi kita hanya buat secara visual sajalah. Cukup sekadar untuk you dapatkan dia punya layout dia saja. Jadi apa yang you boleh buat adalah you boleh pilih sebarang value lah dekat sini. Package ni jangan set kepada no package, set kepada sebarang package. Bila you
klik kat sini. So you akan dapat, kemudian baru you adjust you punya value resistor ni lah. Right? So biar orang nampak akan ada package ni. Kalau you pilih sebarang package, tak ada package, no package kat sini, okay, bila you buat double click kat sini, memang you tak akan dapat layout dia lah. You tak akan dapat layout dia. Jadi kita akan pilih setiap komponen. Pastikan setiap komponen you buat nanti adalah mempunyai dia punya package dia. Setiap komponen resistor. So dalam sini kita ada 3 resistor sebagai contoh. You mesti kena ada dia punya package dia. Mesti kena ada dia punya package dia. Macam ni pun sama, ada dia punya jenis package dia. Ada jenis package dia. Jadi kita standardkan lah semua resistor ni kepada satu jenis package. Okay. Kemudian begitu juga dengan kita punya IC kita, IC 741. Pastikan dia mempunyai nilai package dia. So dia ada package dia kat sini, nampak? Dia ada pin dia. So kalau awak nak lihat dia punya layout dia, macam mana bentuk layout dia, sebagai contoh resistor, kita pilih edit package. Kemudian kita akan select from the nampak? Ni saya bagi tahu ni. Nampak? Ni, so ini adalah dia punya lubang transistor tersebut. Lubang pada resistor tersebut. So ini adalah dia punya highlight komponen lah. So ni dia akan bagi tahu lah. So panjang komponen ni berapa banyak. Ada dimension. So ni ada jarak dia berapa banyak. Ini dia dalam bentuk resistor kita. Dalam bentuk resistor kita. Jadi kita ada pin kita 2 pin lah kat sini pin. Ini TH ni adalah true hole. True hole ni maksud 4 segi macam ni lah. Okay. Kalau SMT dia akan jadi macam ni. SMT ni macam you tengok dekat you punya komputer ke, dalam board selalunya dia ada IC sebagai contoh. So dia ada kaki kat tepi-tepi ni. So ini ada panggil SMT. Yang ni adalah true hole lah. So you boleh pilih sebarang komponen sebagainya. Sebagai contoh, katakan saya pilih generic, ataupun saya pilih katakan true hole. True hole paling mudah adalah kita pilih, semasa kita pilih komponen, sebagai contoh resistor 1K, kita ambil je yang ni. Yang ni kita ambil je yang ni. Ambil yang first kali, senang. Okay. So dia ada package dia lah. So kita tukar setiap komponen kita dekat sini dengan satu standard package sini. Okay. Kemudian kita ada RF. Kita ada RF dan kita ada RL. So kita rotate ke sini. Kita sambung kepada ground lah. So ini adalah 100K. Kita katakan value dia adalah 100K. Label dia adalah RL. Ini adalah RF 10K. So ni adalah RF. Value dia adalah 10K. Ini adalah R. Kita katakan R1 lah. Sebagai R1. Okey. Jadi jika awak lihat balik dekat sini, apa yang saya bagi tahu. Kita ada input port kita lah. Ni port 2, port. Kemudian ada power supply, dan ni dia kita punya komponen kita. Jadi kita punya IC kita 741 ni adalah bukan IC OM. Katakan kita pilih 741 dalam kita punya design kita. So pastikan bila you pilih ni, mata awak ni kena tengok ada package, wujud package kat sini and ada package dia. Okay. So pastikan dia mempunyai package dia lah. Package dia. So ni adalah dia punya package dia. Pastikan dia mempunyai package dia. Jadi saya nak tukar. Saya nak tukar first kali ni adalah so ni 7 So saya nak tukar IC 741 saya ni. Saya nak delete ni. So saya nak gantikan transistor ni 741 OM 741 OM. Pastikan you ada package. Jadi tak mau yang ada tidak ada package. Jadi tidak ada package ni macam mana? Sebagai contoh, macam kita kata package tak ada. So bila tak ada package ni maksudnya tak ada footprint lah. Tak ada package ni maksudnya kalau you select no package,
You pilih value saja. Untuk buat simulation boleh lah, tapi untuk dia punya buat PCB, pastikan kena ada package. Kena pilih package kat sini. Okay, so kita dah set dah tadi kita punya. So pastikan semua komponen kita ni ada package, RL kita ada package. Okay, sama juga kat sini ada package dia. Ni ada package dia. Okay, ada package dia. Alright, kemudian kita akan buat sambungan lah dekat sini. Ini negatif kita. Okay, dia sambung kat sini. Dan kita punya so kita pakai function generator lah. So kita kena perlu port kita. Jadi you play kat sini, place the connector, cari terminal block kat sini. So dia boleh pilih yang ni, terminal block, pasti connector, terminal block. So ni ada dia punya code dia belakang dash 2 ni lah. So ada 2 port kat sini. So 2 port ni kita akan letak dah kat sini. Okay, kita akan letak kat sini. So kita akan delete yang ni, VO kita. So saya nak rotate ni. Okay, ni pada input dan juga pada output. Lepas tu untuk yang ni saya boleh pakai port yang keempat ni. Semua ada package Yang 2 pun ada package, port yang keempat pun ada package. So yang ni dia akan jadi saya punya positif bekalan. Saya ambil positif bekalan kat sini. Okay, ni adalah bekalan positif saya. Okay, ni positif. P1 adalah positif, P2 adalah negatif, P3 adalah positif, P4 adalah negatif. So dia akan sambung kepada negatif bekalan. Saya delete yang ni. Yang bawah ni adalah negatif bekalan. Jadi saya akan combinekan yang ni. Move kat sini. Kemudian saya akan place satu junction dekat sini. Saya kat atas ni. Kemudian saya akan yang ground ni, kita tahu ni semua ground ni kan. Jadi kita kena sambung lah dekat sini ground. Dan begitu juga kita punya bekalan kita. Sambung kat sini. Ni sebagai V input, function ni dekat kita punya ground kita. Sambung kat sini ground. Okay, ni adalah kita punya output. Ni lebih cantik sikit. Okay, so yang ni akan jadi saya punya ground kita lah. Faham So kita ada probe kita positif masuk dekat sini, negatif dia akan pick up mana? Kita punya ground kita ni ground lah. So positif, katakan P1 ni saya set kepada positif. Ni so nanti saya akan masuk lah daripada saya punya power supply, nanti saya akan masuk positif, saya akan masuk sini. Kemudian yang negatif saya akan masuk kat port yang kedua. Yang positif section pada power supply ni saya akan masuk yang nombor 3. Yang nombor 4 ni saya akan masuk negatif. So saya akan dapat masuk bekalan dekat sini. Dia akan jadi macam ni lah. Yang nombor 4 ni adalah negatif. So nombor 4 ni saya akan pergi juga, sama jugalah. Saya akan pergi kepada saya punya sini lah. So yang ni adalah negatif. So terus masuk kat situ. So ni akan jadi saya punya negatif. Saya punya ground kita. Kita punya reference kita. Jadi kita lengkap lah kita punya circuit kita kat sini. Jadi kita dah lengkap dah circuit kita kat sini. Ini adalah kita punya configuration yang tadi, yang kita buat tadi. So saya rename lah subject, saya rename file ni kepada katakan tadi circuit yang kita buat secara simulation, nak lihat dia punya output dia. Ini tak boleh nak lihat output sebab tak ada power supply. Jadi ini special untuk kita nak buat PCB saja. So kita kata ini adalah circuit inverting. Kita kata ni adalah PCB lah, untuk PCB. Okay, so kita dah dapat dah circuit ni. Ni lah kita punya circuit. Kita tak boleh nak simulate nak dapat result dia, tak boleh kita nak ini special untuk kita nak design PCB saja. Jadi you akan pergi dekat kat sini. Lepas you dah save dan sebagainya, you pergi kat transfer part ni, you pergi dekat UT board, klik kat sini. Ni katakan UT board lah. UT board tadi file dia untuk yang multi sim tadi tu, file dia adalah untuk kita schematic. Ni untuk PCB. So tu klik je OK. OK, nampak dia akan dapat satu circuit kat sini. You nak zoom in zoom out ni, you kena pakai mouse you punya scroll bar kat situ. OK, so you select semua, kemudian you bawa komponen you kat sini. Okay, so you pilih kat sini.
Jadi okey. So saya tersilap satu benda. Okay, saya pangkah dulu ini. So saya namakan lah semua port ni. Ni saya namakan sebagai VIN. Okey, label. Saya namakan dia sebagai VIN. Ni sebagai VOut. Ni jump ataupun block kita ni kita kata power supply. Okey, so kita save balik, transfer UT port. Ini saya buat balik, rename balik, replace, yes. Okey, so senang lah saya nak refer nanti. So kita tahu ni adalah block untuk power in. So yang ni terpulang pada awak lah, macam mana you nak susun dalam you punya dekat PCB ni, macam ni you nak susun dia. Katakan saya nak V in kat belah kiri, V out sebelah kanan. Kemudian mungkin saya kata power supply saya pun dekat pada bahagian V in. Cara terpulang pada awak lah macam you nak susun. So saya akan letak macam ni lah. Saya akan select component. So you pick kat yang ada plus kat sini ni. Nampak yang dia highlight ni. You klik kat sini, you drag. Maksudnya you klik dekat you punya mouse you, klik sekali, you drag kat sini. Maksudnya you dekat, sebagai contoh sekali, V out, select maksudnya you klik dekat left click. Kemudian you klik sekali dekat left click you kat sini, jangan lepas, you letak je kat sini. Okey, manakala ni adalah power supply saya, klik kat sini, saya nak letak sini power supply. So IC ni pula katakan saya nak letak sini. You nak rotate ke, you tekan control, tekan R. So dia you boleh rotate. So yang line kuning ni adalah kita punya connection ya. Connection daripada mana? Connection yang kita lukis kat sini. Nampak? Connection you. Macam ni you lukis. Connection ni adalah connection dia. Maksudnya kaki 4 ni, contohnya kaki 7. Kaki 7 pergi kat mana? Dia akan pergi dekat kaki 7 pergi kat mana? Pergi kat 1. Dia akan pergi kat port 1 lah. Dekat mana kita punya block kita, kan? Kita ada connector block yang ada 4 connection kat sini. Dia sambung pergi kat 1. Sebagaimana you buat connection wire semua kat sini, dia akan pergi exactly sama macam ni. Kemudian susun auto resistance, saya nak susun straight cantik macam ni. Ada jarak-jarak sikit. Okay. Okay. So we out saya, select. Okay, saya nak macam ni. Okay. So ni adalah saya punya skit saya lah, saya punya layout saya. Jadi kita nak lihat ini. Jadi lepas kita dah buat movement semua ni, kita kena buat auto root. Kita buat auto root. Auto root ni kita dah move kita punya skit kita ni. Ni adalah connection dia. So kita biarkan kita punya software kita ni buat connection dia. Nampak? So dia akan buat lah auto root tadi. Hak kuning tadi adalah dia punya sambungan link antara setiap komponen tersebut. Yang ni adalah kita punya connection wire dia. So setiap connection wire ni semua ni akan sama seperti macam kita punya multisim tadi lah. Hak kuning tu adalah dia punya link tadi, bukan connection wire, adalah link untuk setiap komponen tersebut. Okay. So awak boleh lihat lah sebagai contoh awak tengok yang hijau dan juga merah. So yang hijau adalah copper top, yang merah adalah copper bottom. Apa maksud copper top dengan copper bottom ni? Dalam satu PCB layout kita ni, dalam satu PCB layout, dia ada top dan juga bottom lah. Top dan juga bottom. Yang dekat kita punya UiTM ni, kita ada dua-dua. Tapi kebanyakan student ni digalakkan untuk buat satu layout sajalah. Satu layout maksudnya sama ada, kita kata pada bottom lah. Pada bottom. Pada bahagian atas kita punya komponen, pada bahagian bawah adalah kita punya layout kita, PCB kita punya dia punya track dia. Track dia tu kita namakan sebagai copper tadilah, laluan dia. So dalam situasi ni bila kita buat auto root ni, dia automatic pergi kepada dua layer. Dalam kalau kat kilang dan sebagainya, kita bukan ada satu dua lah, kita ada banyak layer lah. Dia ada macam 10 layer sebagai contoh. Jadi kita nak lihat bila lepas kita buat auto root ni, so ni adalah sambungan kita. Okay. Jadi kita, kalau you nak lihat kita punya circuit kita macam mana, nampak?
So jika awak lihat kat sini, so awak lihat kat sini, nampak kita punya port kita. So ini you boleh adjust lagi lah. Nampak dia punya inlet dia duduk kat sebelah sini. So mungkin saya nak aku katakan saya nak buat macam ni. So kita auto root balik. Bagi auto root, we cut tools, view 3D. Nampak? Jadi macam ni lah. So sebenarnya dah. So ni inlet dia, kita masuk dekat sini. So ataupun kat sini. Jadi kita nak ubah dia. Tu kena ubah balik pada semua ni. So yang awak nampak yang atas ni, okey, yang atas ni adalah dia punya sambungan. Ada yang ada top, ada yang bottom. So ini adalah secara 3D lah. Ini adalah secara 3D kita. Jadi untuk kita punya nak lihat, okey, cukup lah untuk sampai sini saja. Untuk macam mana you nak convert daripada multisim skit kita ni ke bentuk PCB layout menggunakan software yang sedia ada lah dekat sini. Okay, so saya harap ini boleh jadikan sebagai kaedah untuk you buat dalam you punya mini project you. Okay, itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.